tarian ini merupakan kumpulan tarian di bawah naungan Hospital Standar Aminah Johor Bahru. Kumpulan ini juga telah mencapai beberapa anugerah, antaranya Naib Johan Pertandingan Tarian Peringkat Kebangsaan di Negeri Terengganu, Naib Johan Zapin Peringkat Daerah Johor Bahru dan Naib Johan Pertandingan Zapin Johor Anjuran Kerajaan Negeri. Maka dengan ini, pihak majlis dengan segala hormatnya sekali lagi mempersilakan kumpulan Wang Salam Tari untuk persembahan seterusnya. Dipersilakan.
Terima kasih diucapkan kepada kumpulan.